Nuk lembut deh. Jangan mampu public itu lama tak kini. Kau unu nak yang itu lama zaman mampu. Inu mi nampu kini mi mi cai masuk nampu kini tunggu nak mian. Cepat masih coba. Sakit asli mana? Arey ya gemuk kon roy galgen dalde. Roy galgen. Ina mansang jawa. Roy galgen gemuk kon roy galgen. Cepat darang gopeng kubat cah di darang gopeng. Roy galgen. Oh eh. Mana public? Mana public cakap orang dekat tu nak bingung. Baik semua. Abah cikgu pasti yang Public ti, public ti nama aku tak kena. Semut ni bapa jo. Kalam sahulari. Nasib nangga untuk jadu promo para kantor. Main tapa saksen nak kian nanti. Main tapa saksen nak kian. Jangan ada main tapa saksen nak kian. Oh ya. Wang. Uji di bisu mana? Aku baru nak promo di bisu kan masih kian bah. Aku kan ya. Public kan ada semua masih kaget. Jerman bukan sih. Nah, tak tahu siapa nak kian. Dibin. Hai, aku perang. Negeri yang nama mana negeri? Jerman usah kau. Dibin dikit bang. Nangga. Suk suk tak ada kata dongja. Sukup gemuk kau tak kani kata dong jadi public ni demand guna public tu tak parak nak tenang ah. Right kau tak kena mana yang kita tak kena manja. Yang chance. Iku lu pengani kata dong jadi yang chance. Acik acik asuk mai kiri tu ngingat saksa saksa pun orang kau kau coba shoot again. Bunyi asas kiri tu ngingat. Yang chance tu ngingat yang right time ngingat gemuk kau akan nak tak. Akan buat tangis kau. Ungkiza ko agan na nangja, slang word ko zakal jainga, katasir giza ko zakal jainga. Biar iba jok dam jok cimro, inu public na. Ya sama. Bising tu mampu masih jah. Sukai mo, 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 sukai mo,